Oi, banyak ni lu. Raya kedua 2012. Baik, dah makan sate lah. Oh. Tak ada pun. Tak ada perhati lah. Makan, makan, makan. Sate, sate. Sate, sate. Hui yo. Mana kuah? Hah? Kuah. Ho. Tangkap itu manusia. Sedap. Kita buat sate. 5 masak, 2 masuk perut. Tak 2 masuk perut ada. Rugilah ini toke. Tengoklah logo Lidi dah. Aduh. Api-api, kipas sikit. Kipas-lipas. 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 Abuk. Jangan agak empat orang. Abuk. Abuk. Oh, lepas tu bakal, bakal itik lah. Itik, itik, itik. Ni ya bagi. Dah, bau sedap. Ya Allah. Potong sampai makan. Kibas sate ke? Kibas kape? Sate. Gitu me. Sate nama dia. Bau. Segar lagi ladang. Go lah tangan. Alhamdulillah. Kipas-kipas. Sate, sate. Sup, jom mana ya? Salah. Ya, om apa macam mabuk tu? Air siapa ambil? Sup. Siapa ambil air ni? Mana ya ni sup, kau tumpah air tu kan? Kamu dah mandi. Tak. Betul, betul. Sup. Oh, ambil air pak busu eh? Tumpah air tu kan? Jas, ambil jas. Cengkuang. Ambil cengkuang. Ah, kita rasa. Lama tak ada memang tak rasa lah. Kalau kita nak rasa. Ah, rasa. Ni, meh, ambil. Nah, apa kata yang dah jadi kan? Nah, apa kata tu? Cengkuang. Bagi akak nak apapun. Salah. Ya, ambil kita tu lah. Makanannya. Salah tu. Nak makan dia nak. Masih satu. Kau tak makan cengkuang. Suka. Ah, banyak salai. Nah, hati tu. Kau kok orang kok. Tak suka juga. Kita suka. Suka. Tak. Ya. Makan ubat lagi. Ha? Kaki betul. Isap. Jom, mana tu? Dia boleh. Ya. Jom. Ha. Sekali sekali nak 2 pulak. Nanti tak. Tua ni, tua sakit. Makan dah. Tarik, tarik. Belajar tarik.
lepas tu salai. Salai. Kau minta air sana dah ada. Kata Epic nak jual lah. Kita ambil gambar daripada keseluruhan rumah. So nanti anak-anak boleh tengok macam mana. Anak-anak kecil-kecil semua nanti boleh tengok macam mana rumah tu. Dekat Melaka. Boleh linggi. Kalau nak balik, balik kot Sepang. Kot Ladang Siliau. Rantau Pekalang Kempas. Inilah rupa dia. Itu nak pergi balik KL ke situ. Terus ambil kiri. Itu masuk negeri 9. Itu kapal tu. Itu balik rumah nenek. Nenek tak ada lah. Mak Ngah pun dah tak ada. Pak Ngah pun tak bagi dah kahwin. Duduk Johor. Tak tahu siapa di sini hati rumah nenek. Okey. Ni jalan. Jalan masuk rumah Atuk. Rumah ni siap lepas apa arwah mak. Tak ada. Tak sempat buat mak apa kumpul duit semua buat rumah ni. Tak sempat. Macam mana kan? Tak ada rezeki. InsyaAllah semoga doakan arwah mak kelangan orang-orang yang beriman. Inilah rupa rumah. Gambar keseluruhan. Masuk kedai gunting ayah. Kedai gunting abah. Ni motor kereta abah. Kita mula-mula beli sama arwah mak. Kita Epic. Kita Amir. Itu kita Epic. Putih tu kita kereta. Ini kita Epic. Kita kita Ana. Ini kita abang. Kemboja. Kemboja ni saya yang suka pokok kemboja ni. Kelapa, rambutan, pokok buah naga. Ni buat kuning ni. Kuning. Kelapa semua. Mana pokok yang tanam dulu ah? Tak ada, tak hidup. Mati kan, tak hidup. Ada, kecil sangat. Dah. Tu Alung tu. Alung, mana kat Ita? Yang sulung. Ni air kedua. Abah bawa sampah. Tahun ni boleh kata semua orang balik. Kita. Tengah bakar sate.
kaki dia ai, demo. Tu lelaki Persamiana. Mael. Isop. Ini si penantan ada. Eh, hey, sate kau ni kenapa?